Peranan guru kini bukan sahaja sebagai ejen kepada perubahan di sekolah tetapi terus menyemai semangat perpaduan dalam kalangan pelajar bagi melahirkan bangsa Malaysia yang harmoni. Timbalan Rektor Institut Perguruan Malaysia Tunku Bainon APGM Bukit Mertajam Pulau Pinang, Dr. Nuriati Abdul Rashid berkata, bertepatan dengan tema sambutan kemerdekaan ke-58 tahun ini, iaitu sehati sejiwa, guru juga berperanan memupuk semangat perpaduan itu sehingga menjadi jati diri pelajar itu sendiri. Katanya, tema sehati sejiwa itu sendiri melambangkan niat bagi menyatukan seluruh rakyat, terutama situasi politik negara. Jadi kalau kita dapat bangkitkan semangat itu yang lahir dari hati mereka, bila mereka pergi ke sekolah, mereka akan menunaikan tanggungjawab mereka terhadap negara tanpa ada banyak alasan. Ya, kita mengharapkan mereka tidak terpedaya dengan elemen-elemen yang boleh memorak-randakan negara kita. Beliau mengharapkan para guru di sekolah tunaikan tanggungjawab tersebut tanpa sebarang alasan. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis penghayatan kemerdekaan kali ke-58 IPGM Tuanku Bainon. Program tersebut disertai guru pelatih IPGM dan pelajar sekolah. Sambutan disemarakkan dengan persembahan pentomen patriotisme, persembahan orkestra, persembahan choir dan persembahan lagu-lagu patriotik dari pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Mengkuang. Program turut dijalankan dengan kerjasama Jabatan Penerangan Pulau Pinang. Media memainkan peran penting bagi membantu kelancaran program-program yang dijalankan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK. Ia terutamanya dalam menyalurkan maklumat tepat serta hebahan bentuk kempen yang dilaksanakan. Timbalan Ketua Setiausaha KPDNKK Dato' Azmi Latif berkata, ia terbukti berikutan media turut berfungsi sebagai lidah kerajaan dalam memberi kefahaman serta garis panduan kepada orang ramai mengenai dasar-dasar dan piawaian kementerian itu. Pihak media banyak bersama-sama dengan Kementerian KPDNKK khususnya ya, dalam konteks untuk bersama-sama membantu pengguna orang ramai dalam hal yang berkaitan dengan kepentingan rakyat. Jadi saya lihat pihak media, baik semua lah sama majitel atau RTM, TV3, dia pihak elektronik dan ni yang telah banyak bantu kita, terutamanya memuat berita-berita yang berkaitan dengan kepentingan rakyat. Beliau bercakap demikian pada majlis santai bersama media di Georgetown. Pada majlis ini, pihak media di Pulau Pinang turut menerima penghargaan kerana sering melaporkan berita, aktiviti-aktiviti dan program KPDNKK. Tindakan tegas termasuk undang-undang menanti mak rempit di Pulau Pinang kerana tindakan mereka boleh membahayakan nyawa bukan sahaja diri sendiri malah pengguna jalan raya lain. Amaran itu dikeluarkan Ketua Polis Daerah Timur Laut, Mio Farid Alatrash Wahid kepada kumpulan terbabit yang dilihat semakin menjadi-jadi kebelakangan ini. Untuk membuktikan amaran keras itu, malam minggu lalu misalnya satu operasi besar-besaran digerakkan di sekitar Padang Kota Lama, Gelugur, Lebuh Raya Tun Dr. Lim Chong Yu serta beberapa kawasan lain dalam memastikan negeri ini bebas dari kegiatan mat rempit. Kebanyakan mereka yang ditahan didapati melakukan kesalahan tidak mempunyai lesen memandu dan cukai jalan tamat tempoh. Malah ada antara mereka masih bersekolah. Saya ingin memberi amaran kepada mereka-mereka yang terlibat dengan kegiatan mat rempit ini untuk memberhentikan kegiatan mereka daripada terus merempit. Kita akan terus untuk mengadakan operasi untuk menahan kumpulan mat rempit ini. Dan kita akan gunakan undang-undang, bentukan undang-undang yang sedia ada untuk mengambil tindakan kata mereka. Antara ini kita boleh sita merosakan-merosakan yang digunakan dalam perlubahan haram tersebut. Katanya IPD Timur Laut juga akan meningkatkan rondaan di daerah ini bagi memastikan kawasan itu, terutamanya Georgetown, bersih dari kegiatan mat rempit. Laporan itu mengakhiri bahan dari Pulau Mutiara terus kepada rakan penyampai di Angkasa Puri.